Assalamualaikum everybody, welcome back to Harvest Moon. Tak adalah. Stardew Valley, kita dah unlockkan level farming 1 dan kita dah dapat scarecrow dan basic fertilizer. Fertilizer ni bagi dia cepat tumbuh lagi sikit lah. Setahu aku, dia bagi cepat sikit. So, kita akan sambungkan terus. Tadi aku dah masukkan sikit parsnip aku. Aku masuk yang 2 star, so kita dapat mahal sikit. Ini pasal ada 5, that's why dia lagi banyak. Ikan dapat RM50 ikan. Mampus lah. Kita dapat 320. Tak apa. Kita biar dulu. Pagi ni aku nak fokus kepada farming. Aku nak buat apa tu, farming terus lah. And semalam aku tidur awal sikit, so energy aku dah penuh. First thing first, kita nak buat fertilizer. Dan kita dah buat scarecrow untuk mission seterusnya. So fertilizer. Oh, scarecrow kita boleh call dengan fiber. One call, call dengan fiber. One scarecrow. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Biar lebih. So boleh tak aku fertilizekan? Must be added before farming. Takpelah, kita simpan dulu. Scarecrow ni digunakan untuk halang apa tu, ni lah, scarecrow lah. Tapi aku tak tahu efektif ke tak dalam game ni. Pasal kebanyakan gameplay aku tengok, diorang tak kisah pun pasal benda ni. Tapi ni sekadar satu mission, so aku akan letak jugalah. And seed ni mahal, so better be careful lah. Aku tak nak tiba-tiba benda ni hilang pula ke apa. Dah ada yang tumbuh satu. Aku akan buat tu sebagai makanan. Pasal sekarang ni aku dah boleh ada resepi untuk masak atau sebenarnya, tapi aku tak ambil lagi. So dapat parsnip satu. So aku rasa aku ada ni mix seed, dan kita ada fertilizer satu. Nice, dah ada fertilizer. Let me fertilize you. 20 energy, banyak tu. Aku tak nak jual semua aku punya makanan, pasal nanti kalau aku farming ke apa, aku perlukan makanan ni untuk hidup. So kita tengok mail apa kita dapat hari ni. My resources tell me you've been poking around inside the old community center. Why don't you pay me a visit? My chambers are west of Forest Lake in the Stone Tower. I may have information conquering your rat problem. A wizard. Okay. West. Oh, ni ke? Jauhnya. Tak apalah. Macam mana pun, okay, semua dah siap. Okay, jom kita. Aku dah buat satu makanan, takut nanti tak cukup. So dapat 40 energy. 40 tu. Untuk jalan aku nak tengok sekejap berapa lama aku jalan baru energy aku turun. So sekarang ni masih kosong lagi. Shit. Aku nak beli racun lah. Untuk hilangkan semua masalah ni. Nanti ada satu hari nanti aku nak cuba bersihkan semua ni, pasal aku perlukan 500 ke 400 batu. Banyak tu. So kita akan teruskan dia ke sini. And surprisingly, korang semua still suka dengan apa tu gameplay ni. Aku pun macam, aku pun suka game ni. Kalau korang tak suka pun, aku akan still upload juga. Tapi response masih okay. Aku suka dengan response dia. Okay, the wizard hut. Okay, so wizard, apa yang kau nak tolong ni? Come in. Jangan dekat sangat dengan aku. I am Rosmadius. Rosmadius, the seeker of the arcane truth. Moderator between physics and eternal. Monster of the seven elements. Keeper of the secrets. You get the point. Okay, so apa benda yang kau nak daripada aku sekarang ni? And you, Inuyashu, the one who arrived, I have long forsaken. Foreseen, bukan forsaken. Here, I'd like to show you something. You want to show me your dick? Behold! Oh, yeah, yang tu yang aku nampak tadi. So, you've seen this before, haven't you? Yeah, aku tak tahu. Tadi orang cakap ni tikus. They call themselves
Junimus. Mysterious spirits. Those one, for some reason, will refuse to speak to me. Okay, I wonder why. Oops. I'm not sure why they are moving in the community center, but you have no reason to fear them. Dia orang deadly tak? Dia boleh bunuh aku tak? You found a golden scroll written in an unknown language. Kalau ada internet boleh aku Google Translate, tapi tak boleh. Most interesting. Stay here. I'm going to see for myself. I return shortly. Whoa! So aku kena tunggu ke? Whoa, terkejut. What? What? Dia wizard betul ke? I found the note. Google Translate. The language is obscure, but I was able to describe it. Okay. So senang cerita, aku kena kumpul semua barang. Ah, aku macam nak skip je. Korang main lah kalau korang nak baca. The one in the forest, what do they mean? What do they mean? Sniff, sniff. Dia bau. Bau apa? Aha! Come here. See my dick. Let me show you my dick. My cauldron is bubbling with ingredients from the forest. Baby ferns, moss grubs, capitals, you can smell it. Here, drink up. Let the essence from the forest permeate your body. What? Leaf from the forest and it's green? Wait a minute. Wait a minute. Is this 420? Is this 420? Ah, it is. Ni semua adalah weed. Dia kasih weed kat budak ni. Dia cakap, this is the leaf from the forest. Try to smell it. Dia bau ni jadi high. God, this is so funny. Kenapa wizard dia kasih weed kat budak ni? You gain the power of the forest magic. Then you can describe the true meaning of the scrolls. God. So, kalau kau kau isap weed, kau boleh baca benda-benda kau tak boleh baca. Dia kasih weed kat budak ni. Tadi belajar. Okay, so sekarang ni kita dah dapat baca. So, aku nak pergi ke community terus. LNG aku pun fill up balik. Oh, thank you. So, isap weed boleh kasih kau tenaga? Buat tahu aku. Yes. You gotta get high. You gotta get high. Ba-da-da-ba-ba-bum. At first I went to school, but I got high. For 20, blaze it like pro 20, praise it. Okay, so kita terus pergi community. Aku nak cuba baca balik apa yang orang tu nak suruh aku buat. Just blaze. Just blaze. Okay, community ada di belah atas, community center. So straight atas kanan. Okay, good. Aku masih tak hafal lagi map ni. Nope, belum lagi. Sampai ke community, kita akan potong terus pasal macam aku cakap, aku tak nak panjang sangat ke episod ni. Okay, esok birthday orang tua tu. Oh wait, ni ada. Aku tak boleh tengok ke? Oh ya, aku dah dapat gold ni. Lupa pula. Aku dah buat apa tu, Skycrow. So aku dah ada, dah siap satu mission. Okay, so kita masuk community. Kita ke kiri terus. Kita boleh baca. Dan dia suruh aku kumpul banyak barang yang aku malas nak buat. Okay, ready, 3, 2, 1, go. Okay, so macam aku cakap, kat sini ada banyak mission-mission yang kita kena ada. Macam yang atas ni, kita kena kumpul leek, duffel flower, wild horse radish dengan dandelion. Tadi aku dah ada, tapi semua aku dah jual. So, kalau aku biar sini, dia melekat tak?
Oh yeah, dia melekat. Oh, good, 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 good. So that means aku just, oh my god, aku tak nak kumpul ini. Aku perlukan 99 wood dengan 99 wood. Oh my god, agaknya 100 lebih. Lepas tu batu 99 dengan hardwood 10. Nope. Okay, seterusnya kita kena mushroom. lepas tu kena poison yang ni, yang apa tu kau boleh dapat dalam dungeon. Itu aja cakap, benda ni benda yang pelik-pelik tau, yang kita susah gila nak dapat. Dan bukan satu ni je tau. Setiap bilik ni ada satu. Nanti kalau siap satu, kita kena buat untuk dapur pula, semua benda-benda tu. So aku malas nak buat itu, nanti kita on the long run kita akan fikir pasal masalah ni. So untuk sekarang, ini saja episod kita akan buat. Aku akan cuba sambung balik memancing pasal energi aku masih penuh. And I will see you guys in the next episode. Assalamualaikum.